Selamat pagi, salam sejahtera. Isu hangat pagi ini, Top 5 UMNO hadir kecuali Ismail Sabri. Berita sepenuhnya, mesyuarat Majelis Kerja Tertinggi MKT UMNO yang berlangsung malam tadi dihadiri ke semua kepimpinan tertinggi kecuali Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob merangkap naib Presiden Parti. Ini kerana Perdana Menteri dijadual menghadiri program dialog peringkat tertinggi mengenai pembangunan global bersama 8 ketua negara secara dalam talian yang berlangsung malam sama. Antara pemimpin Top 5 UMNO yang hadir ialah Presiden Datuk Dr. Ahmad Zahid Hamidi, Timbalan Presiden Datuk Seri Muhammad Hassan dan dua naib presiden iaitu Datuk Mazhir Khalid dan Datuk Seri Muhammad Khalid Nordin. Hadir sama Setiausaha Agung UMNO Datuk Seri Ahmad Maslan. Mesyuarat MKT itu bermula jam 8 malam tadi di Menara Datu On di sini dan berlangsung ketika ini. Ia dipercayai membincangkan mengenai pilihan raya umum dan isu disiplin. Sekian isu hangat pagi ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Sila tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye.